terima. Ini pukul lepas je. Hah? Ini pukul lepas. Oh. Alhamdulillah. Cendoy. Cendoy, ya. Tu dua lagi apa skrip ah? Dua orang lagi. Depan tu mudah sikit. Alhamdulillah guys. Dapat juga akhirnya. Walaupun cendoi jadilah. Pulurkan ah, pulurkan, pulurkan, pulurkan. Kata dia nak dia tengok telefon. Okey. Nah tu. Strike. Tarik bawa keluar. Ya, kita bersama Babah Khalish. Ha, hari ni hari punya trip. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Strike. Padu guys. Tak bangau ah. Ye, ya ya ye. Orang depan pulun sikit lah. Eh, tu, kat depan tu. Kat depan tu pulun sikit lah. Pulun sikit lah, pulun. Skrip dah dalam mana pakaian. Tak galak lah. Tak galak macam itu lah. Ha? Oh, itu saya galak, saya kasut 28 ekor kat sini. 30 ekor dah lama. Ha? Tak ada lah tangkap ni, tangkap pecoh apa? Tangkap pecoh ni tak main, tak ada ikan lah. Ha. Tangkap pecoh pi haram, tak ada apa. Boleh duri je 3 ekor. Tiga apa-apa hari ni. Kamu nak pergi ni dah. Sangkut guys. Sorry guys. Ada kacau eh. Ada kot sini kan. Ikan ada. Ha? Ikan kecil ada. Ada hari? Ada kacau? Ada. Oh, ada dia makan. Tali kot dia parking. Oh. Dia apa? Babah strike. Babah strike. Oh. Aduh. Habis dia sok. Oh. Oh. Tengok weh. Ikan ke? Ikan tiga. Ya, ya, ye. Tu dia. Padu guys. Padu ah mihun dah kita. Sudah besar tengok tali di mana. Hu. Tak apa kita adjust ah. Oi, empat. Siapa dia? Empat ekor orang rasa. Apa ni siapa? Oh. Kiri. Hu. Kiri strike. Lepas tali. Oh. Go. Alah, sangkut tali. Sangkut tali. Lepas lagi. Dah. Masa ada ikan dah? Ada lah.
Dah ke? Turun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bertahan. Dari ya, Bu. Dari ya. Dari lepas dua, Faizal. Alright. Weh, nekong ni, weh. Alhamdulillah, rezeki hari ni, Pak Tu. Ikan siakap kedua aku hari ni, guys. Walaupun tak berapa rasak, berpuluh-puluh lah, tapi ada lah hasil. Okay, kita buka dulu. Jom. Ada bang? Ha? Ada tak? Ha? Ada tengok? Tak? Awak tali ni? Okey, tamat trip hari ni. Trip tamat hari ni kita hasil cuma 5 ekor saja. Aku dapat 2 ekor, Baba dapat 3 ekor. Okay, so member kita depan ni ke bawah. Apa next trip kita buat lagi. Jangan putus asa. Alright. So hari ni kita boleh bawa naik lori 5 ekor saja. Cukup lah tu kan. Angin kuat, lepas tu sawah tak lekat tau. Macam-macam masalah pagi tadi. So kita start strike pukul 11 pagi. 11 pagi sampai petang lah. Petang tadi pun dah tak ada dah. So kita dah pukul 6, kita gerak balik lah. Alright, terima kasih. Thank you. See you next video. Bye bye. Mak ayah tak pergi. Tak pergi. Tahan. Trip hari ni Uda. Ya, saya. Lepas tu ada Imran. Imran Angler dengan Fendi Fishing. Hari ni semalam kita trip kita dapat 5 ekor siakap. Hari ni kita tua lagi. Repeat. Hari ni 52 ke? Hari ni tak tahu lagi berapa. Ramai kat hari. Hari ni ramai. Semua lagi perang. Okey, saya aku update kat sangkap. Ciao. Kumpul. Hei, awal lagi. Cuba kan. Konvoy, konvoy. Hari ni semua konvoy ya. Oh, macam nak pergi perang. Belakang lagi. Nampak. Abang air duri saja. Duri ya? Tak tahu. Tu. Ibrasat. Macam ni. Kita tengok ikan apa? Apa perasaan hang bila strike kan? Oh, tikong pula. Aku ambil video. Boleh kan, Jui? Oh. Wih, sok. Boleh sikit. Boleh sikit. Oh.
Padu. Hai padu merah dia. Apa? Oh, lagi. Woi, duri, duri. Duri, duri. Duri. Lagi mah. Si baik. Lepas ni minta udang boleh air bagi ya. Boleh pakai ya? Boleh. Oh, boleh. Merah tak apa, jangan senangi lah. Senangi berbulu je. Dia masuk bawah? Jali. Adik kan? Perak bunyi. Ujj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 j
Melepurau. Yes, buron. Tong yes. Woo. Hendak beli ikut nak nangin. Apa tu? Kena tadi apa? Woi. Bendy strike. Apa? Kena. Tu kali ikut. Kali ore ah. Ada ikan. Woi. Nangin duri. Tak lima lah. Pakai udang. Ni udang. Buat layang. Jangan pakai batu besar. Alhamdulillah bosku. Nampaknya hari ni boron. Rezeki boron hari ni. Masih okay. Alright. Mana tuan ikan kita? Mira. Ya, Senangin. Oh, nama saintifik dia Senangin. Okay. Alright. Sorry lah tak dapat nak strike. Haa ni, shoot masa rakam sebab bateri aku habis. Udang apa lagi? Udang? Udang hidup. Siapa lagi? Okay lah, ready fishing strike. Alhamdulillah, strike yang pertama. Aku terpaksa pakai handphone lah kena ni guys, sorry. Bulu bangga tak ada kan? Bulu bangga dah tadi. Aku punya bateri habis. Tuan ni pakai handphone punya kamera. Dia orang depan, berlari. Okay, talus sikit kan, talus sikit. Oh, dia kesok. Ini kesok. Angin kedua hari ni. Alhamdulillah, saiz boleh tahan. Ada lah. Okay, saiz boleh tahan. Senangin kedua. So, aku terpaksa adik macam ni je lah. Alright. Pelik kan?
Oh, dia terbelit je. Serius terbelit. Tengok ekor dah bercabang. Strike. Apa-apa pun strike, guys. Huh, keluar tu boleh hebat. Kalau ikan makan apa, aku tengah kena buat. Ikan makan apa? Buang lah. Kena buang sayang. Punya pendek je kira-kira. Ni antara yang ramai juga ni mancing. Ah, tu nampak tu. Ah, ni nama dia Iyad. Pendi strike pendi strike. Pendi strike. Cakap. Tak nampak? Ada ada sikit sikit sikit. Oh. Dia layannya. Puh, puh. Alhamdulillah boleh bergambar ni. Mana penyawa? Dia. Bagi padi sewuk tak boleh. Sewuk tak muat, sewuk tak muat. Pegang-pegang, pegang. Okey. Oh. Hilang sah. Oh. Nak kilo tu. Yok, muka seorang dapat sikit. Ni tu ni. Dolphin tadi ah. Tak muat esok. Bangkat sama tinggi ah. Ya. Sepuluh badan. Jackpot. Alhamdulillah, lega. Kola gula. Manis. Ekor kuning, kuning ekor. Weh, kuning. Oh. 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 Oh, kenapa nampak? Oh. Oh. Eh, Ana. Ya. Ada bulu putih kat tengok. Wah. Bulu bangau, layo dia. Okey, ni tekong viral lah, tekong besar kita ni. Tekong viral. Tekong viral, terima kasih kepada Pak Tam Mimi. Sekali lagi, alright. Ready fishing. Yeah. Imran dengan udang. Ah, okey. Udang. Ha. Okey, untuk hasil hari ni. Okey, itu saja. Terima kasih. See you next video. Bye-bye.